Terminare la luna. Round one. Masuk lagi Min. Penglor tu Min. Biar dia lompat Min, biar dia penat. Cantik, cantik. Masuk habis Min, masuk habis. Habis tu, tu. Tak boleh jaga dah. Tepek. Agak-agak nak masuk ke dia. Takut. Kena tu minggu. Pusing kepala ni. Aish. Masuk lagi Min. Masuk Min. Yeah. Oh.
Bueno. No. Bueno. Le gagah mini. Bueno. Min banyak min tu min. Would you say that? Winning by point. Yeah.